Assalamualaikum dan salam sejahtera. Cubaan 13 warga Myanmar menceroboh masuk ke negara ini melalui sempadan Malaysia Thailand digagalkan Angkatan Tentera Malaysia yang melakukan rondaan di Bukit Kayu Hitam Kedah. Semakan mendapati, semua warga asing itu tidak memiliki dokumen perjalanan yang sah. Kesemua pendatang asing tanpa izin itu diserahkan ke Balai Polis Bukit Kayu Hitam untuk tindakan lanjut. Sementara itu, agensi pengawasan Maritim Malaysia Maritim Terengganu menahan dua bot dipercayai bot nelayan asing Vietnam lebih kurang 44.5 batu nautika dari Kuala Terengganu. Timbalan Pengarah Operasi Maritim Negeri Komander Maritim Arifin Ghazali berkata bot nelayan asing itu ditahan ketika melaksanakan rondaan Ops Kuda Laut dan Ops Niaga Barat di sekitar perairan Terengganu kira-kira pukul 4.30 petang semalam. Hasil pemeriksaan mendapati kedua-dua bot tersebut dikendalikan 12 kru termasuk tekong warga Vietnam berusia antara 21 hingga 63 tahun tanpa sebarang dokumen pengenalan diri yang sah. Mereka disyaki telah melakukan aktiviti menangkap ikan secara haram di perairan Malaysia. Kedua-dua bot, 12 kru serta hasil tangkapan seterusnya ditahan di bawah Akta Perikanan 1985 dan Akta Imigresen 1959 Palang 63. Nilai rampasan dianggarkan RM1 juta termasuk bot dan hasil laut. 21 keluarga di daerah Padang Terap Kedah yang terlibat banjir kilat Jumaat lalu menerima sumbangan daripada Menteri Pembangunan Luar Bandar Dato' Sri Mahathir Khalid. Bantuan barangan makanan dan wang tunai disampaikan setiausaha sulit beliau, Muhammad Jasnizam Husni. Penerima merupakan penduduk Kampung Baru Padang Sana, Kampung Banggol, Kampung Poka dan Kampung Tanjung. Majlis Kebajikan dan Sukan Anggota-anggota Kerajaan Malaysia maksa mencipta penanda aras baru tersendiri setelah penganjuran sulung perlumbaan berbasikal Lebuh Raya selama dua hari ini berjaya menarik penyertaan seramai 144 pelumba. Tiga kategori acara dipertandingkan iaitu ujian masa berpasukan, ujian masa individu dan kriterium melibatkan 9 cara keseluruhan. Perlumbaan berlangsung di Pusat Pentadbiran Daerah Kuala Nerus, Bandar Al-Wathiqu Billah. Pelumba Majlis Sukan Angkatan Tentera Malaysia ATM Muhammad Harif Salih muncul juara bagi acara tumpuan kriterium lelaki terbuka. Manakala juara keseluruhan milik Majlis Sukan Polis Diraja Malaysia PDRM yang cemerlang mendominasikan podium bagi setiap acara dipertandingkan. Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob memberi jaminan untuk meluluskan peruntukan RM131 juta bagi dua projek berimpak tinggi di Kemani, Sabah, menerusi projek naik taraf dan Jalan Bukit Panggis dan projek pembinaan Masjid Kedua Pekan Bongawan. Penduduknya bakal menikmati kemudahan jalan raya lebih baik selain menangani masalah kepadatan jemaah menunaikan solat. InsyaAllah, kalau kita memerintah semula, pasti jalan untuk Kimanis ini akan diluluskan. Beliau berucap pada Majlis Perasmian Program Gelombang Biru Berasal Nasional Zon 3 dan GIMP pelancaran projek naik taraf Jalan Bukit Manggis serta projek pembinaan Masjid Kedua Pekan Bongawan di Kimanis. Sekian semasa 3. Assalamualaikum dan salam hormat.